Hai, Assalamualaikum. Saya Izzat Lazim. Bertemu kali ini dalam Izzat Lazim Vlog dan MC lah sekejap Dan kali ini kita nak menuju ke selatan tanah air, Semenanjung Malaysia. Ke mana? Jom ikut saya. Yang penting tagline tak kasih can punya. Pak oi. Lupa duduk kat belah selatan yang cakap utara. Cakap dekat bahasa selatan lah. Kita lapar sekarang ni. Kita dah sampai di R&R Micro. Kita nak makan dulu. Jom. Cakap tak? Selatan. Sambung perjalanan. Malam pun sampai. Jalan jam Kita dah sampai ke Johor Bahru. Dan kita berada di Crystal Hotel Johor Bahru. Finally sampai, kita berjam-jam jam. Tak tahu jam apa je. Kita kalau kita balik lah. Penat oh. Ho. Penat tau, muka pun dah. Muka tak ada lipstick. Ini Razia yang lupa jumpa dia besok. Mana kita berdua Mana muzik dia? Kita tengah menunggu giliran untuk membuat persembahan. Sini aja. Okey, cukup untuk makan semalam. Kekenyangan sampai hari ni. Oh, dia kunci. Okey, boleh main. Tema dia apa sebenarnya? Macam Jepun pun ada. Jom. Kita akan mengadakan kembali majlis ni lah. Kau baca lah sendiri. Terima kasih atas jemputan. Mana stage tak nampak? Mana nak beli stage? Nampak dulu. Sini. Okey. Okey semua. Kalau ku seorang kau berjauhan dariku, wajahmu sayangku bukan padamu, bersama kita kami bersama, semoga kita berdua berbahagia. Yang bernama Siti ada kan? Tak ada. Tak ada lah semua. Tak ada. Siti tak ada kan? Ada nama Siti sini. Ada. Berapa? 1, 2, 3. Okey, terimalah lagu berjudul Percayakan Siti. Percayakan Siti, kerana telah ku kasih, aku tinggalkan dia untuk suatu hari. Rasanya tahu, cara ku lakukan lagi kala itu. Okey, tak ada. Tapi sebab ada kita kan? Wah, jika bersama dahulu. Selamat bersama sekalian. Alhamdulillah. Boleh kita sama tak? Ada makan? Ku yang kau akan terasa tercabanya hati yang ku semua kau minta. Semua boleh?
Okey, semua kawan. Bila Alhamdulillah dah selesai persembahan. Terima kasih Ranhir kerana sudi mengundang saya. InsyaAllah rezeki kita jumpa lagi, undang lagi. Bagi untuk semua yang menonton, sampai di sini sahaja. Sampai kita jumpa lagi. Tak kasih Chan punya. Bye.